Hai guys, nak tahu tak Proton Cahaya Segambut adalah 3S Center yang terbesar di Klang Valley? Nak tahu sebab apa? Jom ikut saya. Di showroom kami, kita ada kesemua model Proton untuk anda lihat. Antaranya, kita ada Proton Exora, MPV paling murah. Tanah yang besar, kita ada yang kecil, Proton Iris. Kecil, nak besar sikit, Proton Persona. Mampu milik dan paling berbaloi, Proton Saga. Model kesukaan ramai, Proton X50. Nak elegan dan selesa, Proton X70. Ataupun nak tengok yang paling terbaru, Proton X90. Untuk test drive, jangan risau. Kita ada untuk semua model. Kalau nak test drive, jangan lupa bawa IC dengan lesen. Lepas dah test drive, nak buat apa? Jom ikut saya. Anda nak menang RM100 touch and go e-wallet daripada Proton Cahaya? Follow step ni. Step yang pertama, like dan follow Facebook page Proton Cahaya. Yang kedua, datang ke showroom kami, ambil gambar di sini. Sini. Sini, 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 sini ataupun sini. Yang penting dalam showroom, Proton Cahaya. Lepas dah ambil gambar, jangan lupa post dekat Facebook. Lepas tu hashtag Cahaya Star Showroom. Kalau dah beli kereta baru, kereta lama nak buat apa? Boleh trade-in dengan kami. Selain itu juga, kami juga ada menyediakan perkhidmatan renew insurans kereta. Untuk barang spare part pula, anda tak perlu risau sebab pusat servis kami hanya menggunakan barangan original daripada Proton. So, kalau korang berminat, boleh hubungi kami. Untuk fast moving parts macam oil filter dan minyak enjin, kami juga guna Junin Parts daripada Proton. Di sini ialah servis reception kami di mana tempat anda berurusan sebelum kereta anda dimasukkan ke dalam pusat servis yang boleh memuatkan 13 kereta pada satu masa. Anda tak perlu risau sebab kami mempunyai teknisyen yang berpengalaman dan profesional.